Jabatan Agama Islam Negeri Johor akan mengumpulkan maklumat sahih berhubung isu membabitkan wanita Johor yang berkahwin dengan lelaki warga negara India. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Agama Islam Negeri Johor, Tosrin Jarvanti berkata, siasatan akan dibuat secara menyeluruh, teliti serta berhati-hati bagi mengelakkan kesan buruk terhadap masyarakat berlainan agama di negeri ini. Jabatan Agama Islam Negeri Johor mesti lagi mengumpulkan bukti-bukti yang sahih, nyata, supaya dapat kita buat satu kenyataan rasmi. Dan pihak Jabatan Agama Islam Negeri Johor mesti lagi menunggu kerjasama dan laporan daripada Kementerian Luar untuk kita mendapatkan bukti-bukti tentang majlis pernikahan tersebut. Dan apa juga keputusan kenyataan yang akan kami buat, akan kami sembah maklum dulu kepada Kebahagiaan Tuanku, satu ketua agama negeri. Jadi sebarang perkara akan kami rujuk kepada Tuanku dulu untuk mendapat pengenalan apa juga kenyataan akan kami buat. Sehingga kami mendapat laporan-laporan resmi dari semua sudut, semua pihak dalam perkara ini.